Les repères d'or. Et que nous blitons à mon nom, quand tu es blit pour moi, hein? Dans la tête, nous blitons à mon nom, nous blitons. Kalau tak kan tu eh, ni beli buat problem, phone baru lah apa lah. Ambil pula, nak cerita satu-satu malah aku. Ha? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسلل لساني واهد قلبي بحق نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ناوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم، ودعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. آمين يا رب العالمين. وقال الشيخ المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه وبعلومكم وبعلوم مشايخنا في الدارين، آمين يا رب العالمين. فتفقر تنبيه، أي هذا كلام منبه لمن غفله. Bermula ini satu kalam yang memperingatkan ia kalam akan orang yang lupa. Kata dia, yuhdaful fa'ilu, dihazahkan akan naik fa'il, al-fa'ilu, akan fa'il itu, li-gharadin, tu jar majrur, lam ta'liliyah, kerana satu tujuan. Minal aghradi, daripada beberapa tujuan. Wal-gharadu, dan bermula tujuan itu, alladhi yuhdhaful fa'ilu lahu, yang mana sifat gharad, yang mana yuhdhafu silah, yang dihazahkan akan naik fa'il, al-fa'ilu, akan fa'ilnya itu, lahu baginya, bagi alladhi. Itu a'id bagi alladhi. Jadi gitu, silah dan a'id. Khabar bagi gharadu, imma ma'nawiyun, sama ada ma'nawi. Kal ilmi, seperti mana al ilmi bihi, mengetahui dengan dia dengan fa'il. Itu contoh sebab apa dihazahkan fa'il dari sudut maknawi, kerana maklum. Kama fi qawlihi ta'ala, ay wa dhalikal ilmu bil fa'ili sabitun, dan bermula demikian mengetahui dengan fa'il itu sabit ia. Kama fi qawlihi ta'ala, seperti mana pada firmannya ya Allah ta'ala, wa khuliqal insanu dha'ifa, dan diciptakan akan manusia itu dha'if. Al insanu naif fa'il, dha'ifa itu maf'ul bi khuliqa. Dha'ifa tu hal bagi insan. Al aslu, bermula asalnya, wallahu a'lam, sirah at-tabarri, sirah untuk menyerah diri maksud sebenar. Tapi dia takdir, wa khalaqallahu al-insana da'ifa, telah menciptalah oleh Allah akan insan, hal kerana insan itu da'if. Fahudhifa al-fa'ilu, maka dihazahkan akan fa'il, lil-ilmi bihi, illa, kerana mengetahui dengan dia dengan fa'il, iaitu Allah. Itu ilat maknawi pertama. Ataupun yang kedua, awil jahli bihi, ataf al-ilmi bihi, bil-fa'il,
atau tidak mengetahui ataupun jahil dengan makna tersebut. Kaqaulika ay wa dzalikal jahlu bihi sabitun, dan bermula demikian jahil dengan dia dengan fa'il itu sabit ia, kaqaulika seperti kata engkau, suriqal mata'u, dicurikan akan harta benda, al mata'u ayat fa'il. Fa aslul kalami, maka bermula asal perkataannya ialah khabar suriqa tu, saraqal lassu, asal perkataannya gini khabar saraqal lassu, telah mencurilah oleh pencuri, maf'ulun bih al mata'a, akan harta. Fahudhifal lassu, maka dihazahkan akan perkataan al lassu, al lassu lil jahli, kerana jahil bihi dengan dia, dengan al lassu, iaitu pencuri itu tak tahu siapa dia. Yang tahunya, yang dimaklumkan ialah harta tu tidak ada, dicuri. Itu maknawi yang kedua. Maknawi yang ketiga, atah pada kata al-ilmi bihi, awil khawfi alaihi, ataupun takut ke atasnya, ke atas fa'il. Kita takut ke atas fa'il, kita pun hazah. Kaqaulika ay wa dhalikal khawfu alaihi sabitun, bermula demikian takut atas fa'il itu sabit ia. Kaqaulika seperti kata engkau, syutimal amiru, dimakikan akan pemimpin tersebut. Jadi dihazahkan fa'il kerana takut kepadanya. Wal aslu, dah bermula asalnya ialah syatamal iskafu al amiro. Iskaf dia itu nasmawi ya. Kasut, hush. Tukar kasut. Mana itu contoh dia? Ni apa ni? Nak apa ni? mana dia? Sini tak ada. Dia tak buat takdir asal itu dekat ni. Apa ni, Aliska? Tukang kasut. Tukang kasut Al-iskaf. Syatama, mencaci. Mana mencacilah oleh tukang kasut itu? Al-iskaf, tukang kasut. Tukang kasut. Al-amirah, akan pemimpin itu. Fahudhifal iskafu, maka dihazahkan akan iskaf. Lil khawfi alaihi, kerana takut ke atasnya, ke atas al-amir. Jadi alaihi tadi tu, alaihi ala syekh, ala syaksiyah, atas seseorang. Dia takut atas seseorang, dia buat benda tu, dia pun hazah main. Awil khawfi minhu, ataupun ditakuti daripadanya, daripada al. Kembali pada al-musuliyah boleh. Kaqaulika seperti kata engkau, ghusibal malu, dicurikan akan harta. Wal aslu, dan asalnya, ghasaba zalimu al malu, al mala, mencurilah oleh orang zalim tadi akan harta. Jadi kita takut pada fa'il. Tadi kita takut kepada siapa yang kita buat ni, kita takut ke atas fa'il tu, maka kita pun hazah fa'il. Fahudhifal fa'ilu, maka dihazahkan fa'il, lil khawfi minhu, kerana takut daripadanya fa'il. Au hudhifa, ataupun dihazahkan akan dia, akan fa'il, li ta'zimihi, li ta'zimil fa'il, kerana menta'zimkan akan fa'il. Kaqaulika seperti kata engkau, duribaz zubalu, telah dipukulkan akan tukang kutik sampah itu. Wal aslu, dan bermula asalnya, darabas sultanu az-zubala, telah mukul oleh sultan akan tukang kasut. Jadi kita ta'zim kepada sultan, kita buang. Fahudhifa al-fa'ilu, maka dihazahkan akan naik fa'il, maf'ul li ajlih, ta'ziman, kerana menta'zimkan, kerana menta'zim, kerana menghormatikan, ta'ziman, kerana menghormatikan, lahu, baginya, bagi fa'il, baginya, bagi fa'il. Au tahkirihi, ataupun, sekejap, tahkirihi ke? Au tahkirihi,
تحقيري تحقيره تحقير فاعل atau pada li ta'dhimihi au hudhifa li tahqirihi untuk menghinakan fa'il itu. Ka qaulika seperti kata engkau duribas sultanu dipukulkan akan sultan. Al aslu bermula asa ai fil kalam pada kalam ialah darabaz zubalu as-sultan telah pukullah oleh orang yang kutip sapa akan sultan. Jadi kita buang az-zubalu kerana hinanya az-zubalu. Fa hudhifa al-fa'ilu maka dihazahkan akan fa'ilnya. Ilah dihaqaratihi kerana haqaratihi haqarati zubal kerana apa nama kerana hinanya hina az-zubal tadi au lafziyun itu atah pada ma'nawiyun atah hal itu au lafziyun ataupun kenapa dihazahkan itu bahasa lafah kata sahih ay wa dhalika lafziyu dan bermula demikian lafzi itu sabitun sabit ia kata sahih as-saj'i seperti untuk mengesahkan mengesahihkan as-saj' saj' ni rima-rima belakang akhir itu kama fi qawlihi seperti mana perkataannya yang seorang man tabat sariratuhu humidat siratuhu barang siapalah yang baiklah akhlaknya akhlak seorang humidat nisaya dipuji juga akan siratuhu perjalanannya perjalanan seorang yakni perjalanan hidupnya falau qila maka jika dikatakan hamidan nasu siratahu memuji oleh manusia akan perjalanan hidupnya seorang niscaya lakhtalla saj'u niscaya cacatlah oleh saj'u man tabak sariratuhu humidat siratuhu ha tuhu tuhu belakang itu dia panggil as-saj'u dalam ilmu balaghah wa tashih an-nazmi ataf pada kata tashih as-saj' ini biasanya dalam syair untuk mensahihkan nazam ka qawli sya'iri seperti kata syair wa mal malu wal ahluna dan tidaklah harta dan juga keluarga itu illa wada'i'u malaikat barang pinjaman wala budda yauman dan tidak dapat tidak satu hari anturaddal wada'i'u bahawa dikembalikan akan barang-barang simpanan tersebut dikembali kepada siapa? Allah Ta'ala. Nah, jadi wada'i'u wada'i'u untuk syair untuk syair lah wa mal malu wal ahluna illa wada'i'u wala budda yawman an turadda alwada'i'u mustaf'ilun fa'ilun mustaf'ilun fa'ilun wa mal malu wal ahluna illa wada'i'u wala budda yawman an turadda alwada'i'u jadi gitu jadi kalau dia zahirkan turaddu dengan makna yaruddullahu alwada'i'a jadi lebih wazan lah. Lebih nak wazan auto syair maka dia jadi cacat jadi nak ra'i nazam syair maka dihazahkan fa'il itu sebab sedikit berkaitan dengan fa'il qala al-muallif rahimahullah wa nafa'na bi'ulumihi fi ad-darain amin ya rabbal alamin fa'in kana al-fi'lu madiyan maka jika law adalah ia fi'il itu khabar kana madiyan fi'il madi niscaya jawab in dhamma awwaluhu awwalul fi'li didhammahkan akan awalnya nyo fi'il wa kusira dan dikasrahkan akan dia akan fi'il qabla akhirihi sebelum akhirnya akhir fi'il nuqtah qala fa'in alfa'u bermula fa' itu khabar fa'ul fasihati ialah fa' fasihah alfasihati mudhafu ilaih in fa'ul fasihah mabniyun 'ala al-fathi la mahalla lahu min al-i'rab in bermula lafaz in itu khabar harfu syartin syartin mudhafun ilaih harfu khabar harfu mubtada harfu khabar wajazimin ada waw wajazimin dan harah untuk menjazamkan menjazam berapa tajzimu menjazam ia ia in maf'ulun bi fi'laini akan dua fi'il dalam bab nawasib tu al-awwalu bermula yang fi'il pertama al-awwalu ay al-fi'lu al-awwalu al-awwalu sifat bagi mubtada mahzuf seperti mana semalam dia kata jadi kalau ada sifat tu jadi mubtada nampak macam mubtada kita takdir dia punya mubtada dia tu jadi sifat fi'lu syarti khabar ialah fi'il syarat wa thani dan ay wal fi'lu thani
dan bermula fi'il yang keduanya ialah khabar. Jawabuhu jawabu syarti, ialah jawab syarat. Wa jazauhu ataf jawabuhu, dan jazauhu jazau syarti, jawab dan jazak. Jazak ni balasan. Bila begini, begini. Ha, begini itu balasannya. Kesan dia. Kana bermula lafaz kana itu khabar fi'lun madhi. Fi'il sifat yang madhi ia, ya fi'il. Naqisun sifat kedua. Lagi pula yang naqis. Yang kurang ia, ya fi'il. Yarfa'ul isma, yang merafu'lah ia, ya fi'il. Maf'ulun bih al-isma akan isim. Wa yansibu ataf yarfa'u. Wa yansibu na menasaklah ia, ia kana akan al-khabara, akan khabar. Ha. Mabniyun, lagi pula dimabnikan akan ia, akan kana tu anal fathi jar majrur, atah fathah. Anal fathi tu jar majrur. Fi mahalli jazmin, pada mahal jazam. Fi mahalli jar majrur, wa huwa mudah jazmin mudafun ilih. Bi'in dengan in. Ha, majrur dengan ilah, sebab tu dia punya majzum yang kedua. Tapi taklah, tak adalah dikatakan gitu, sebab dia akan mufrad ya, kana. Tapi kalau jamak boleh nampaklah kanu, ha, contoh. Tapi memang ada kanu ya pun. Kalau fi'il mudhari, kalau fi'il madhi. Ha, kana, ya kana. Mabni ala fathi fi mahalli jazmin, pada tempat jazam. Bi in. Jazam tu dengan in, in tu dia punya amil. Fi'lu syarti ai huwa, bermula dia, dia kana fi'lu syarti. Bermula ataupun fi'lu syarti itu khabar kedua bagi kana. Fi'lu itu khabar pertama. Habis. Al-fi'lu bermula lafaz fi'il itu khabar. Ismu kana, ialah isim kana, kana mudhafu ilaih. Lagi pula khabar kedua marfu'un, dirafu'kan akan dia, akan al-fi'lu. Marfu' itu muta'allaq, bawa muta'allaq. Dirafu' bid-dhammati, dengan dhammah sifat al-zahirati, yang zahir ia, ia dhammah. Senang. Madiyan khabaru, khabaru kana, ialah khabar kana. Mansubun khabar bagi khabar pula, sifat bagi khabar, ataupun khabar bagi khabar kedua bagi madiyan. Mansubun lagi pula mansub dinasakkan akan dia, akan madiyan. Mansub, mansub ta'aluk ba bil fathati, dengan fathah sifat al-zahirati, yang zahir ia, ia fathah. Maka jawab dhumma. Dhumma ni jawab syarat, dia pun fi mahali jazmi juga. Fi'lun ialah khabar fi'il, sifat. Madin yang madi ia, ia fi'il, sifat kedua. Mabniyun lagi pula dimabnikan, dibinakan akan ia, akan fi'il. Lima lam yusamma fa'iluhu, bagi barang yang tidak sama sekali dinamakan akan ia, akan barang tu oleh akan fa'iluhu, fa'ilu, fa'iluhu, fa'ilu dhumma. Wahua dah bermula dia, dia fa'iluhu tu khabar. Mabniyun dibinakan akan dia, akan dhumma tu, akan dhumma tu ala al-fathi, atau fathah. Al-fathi jar majrur. Fi mahalli jarrin, pada, fi mahalli jazmin, pada tempat jazam. Ini juga mabni al-fathi fi mahalli jazmin, pada tempat jazam. Jazmin mudhafu ilaih, fi mahalli ni mudha'a jar majrur. Bi'in dengan in. Jawabus syarti ay dhumma, bermula lafaz dhumma itu khabar. Jawabus syarti ialah jawabus syarat, jawab syarat, syarti mudhaf ilaih. Dhumma apa dia? Ha, dhumma tu, ha, dia tu fi'il bina majhul, maka dia ada naif fi'il, iaitu awaluhu, awalul fi'li. Awal dia, awal fi'il didhammahkan, ni bagi fi'il madhi. Naibu fa'ilin khabar, ialah naib fa'il, fa'ilin mudhafu ilih. Dhumma bermula lafaz dhumma itu khabar. Marfu'un dirafu'kan akan dia, akan dhumma. Bidhammati, bidhammati jar majrur muta'alliq. Marfu'un muta'alliq. Dirafu'kan akan dia bidhammati, dengan dhammah sifat al-zahirati, yang zahir ia, ia dhammah. Wa awwalu dan bermula awwalu itu khabar. Mudhafun ialah mudhaf. Wal ha'u dan bermula ha itu khabar mudhafun ilaihi, ialah mudhafun ilaih. Sifat mabniyun yang dimabnikan akan dia, akan mudhafu ilaih. Ala dhammi atah dhammah, ala dhammi jar majrur. Mabniyun muta'allaq, ala muta'alliq. Fi mahalli jarrin, pada tempat jar. Fi mahalli jar majrur, wahuwa mudhaf majarrin mudhafun ilaih. Wa kusira ma qabla akhirihi, yang kedua, atof pada kata
dhamma dan dikasrahkan haif ain akan barang qabla, maka kena tapi silah matu mamusuliyah masabata barang yang sabiq ya barang qabla alakhirih sebelum akhirnya akhir fi'il madhi. Qal muallif rahimahullah wa kusira alwaw bermula waw itu khabar harfu athfin ialah harakatah. Wa kusira dan bermula lafaz kusira itu khabar fi'lun madin ialah fi'il madhi mabniyo sifat kedua okey yang dimabnikan akan dia akan fi'il lil majhuli kerana majhul iaitu majhul dia punya fa'il tak tahu siapa dia. Ma bermula lafaz ma itu khabar ismu mausulin ialah isim mausul mabniyun khabar sifat mabniyun yang dibinakan akan dia akan isim mausul ala sukuni atas sukun fi mahalli raf'in pada tempat rafa' itu naibu fa'ili kusiro ha idhofah belaka tu naik naik fa'il kusiro ha tu. Qabla bermula lafaz qabla itu khabar dharfu makari ialah dharah makan dharfu khabar wa huwa mudhaf makari mudhaf ilaih. Lagi pula khabar kedua boleh mansubun dinasakan akan dia akan qabla tu ala dharfiyati atah dharfiyah ay ala kauniha dharfan atah keadaannya keadaan qabla tu adalah dharf. Wa qabla dan bermula lafaz qabla itu khabar mudhafun ialah mudhaf wa akhirihi dan bermula lafaz akhiri itu pula khabar mudhafun ilaihi ialah mudhaf ilaih sifat mudhaf majrurun lagi pula dijarkan akan dia akan mudhaf jar majrur ta'al muta'alla ba muta'alliq bil kasrati dengan kasrah sifat al-zahirati yang zahir ia ia kasrah wa akhiri dan bermula lafaz akhiri itu khabar mudhafun ialah mudhaf wal ha'u dan bermula ha itu khabar mudhafun ilaihi ialah mudhafun ilaih sifat mabniyun lagi pula dibinakan akan dia akan mudhafu ilaih alal kasri atah kasrah fi mahalli jarrin pada tempat jar habis wa in dan wa in habis habis dah mati fi'il mudhari pula wa in kana ay fa in kana al fi'lu mudhari'an dhumma awwaluhu awwalul fi'li wa futiha la di fathahkan ma barang naik fa'il qabla futiha wa futiha ma qabla akhirihi akhiri mudhari habis qala fa wa in al waw bermula waw itu khabar harfu atfin harata harfu tu khabar wa huwa mudhaf atfin mudhaf ilaih in bermula in itu khabar harfu syartin ialah harah syarat harfu khabar syartin mudhaf ilaih jazimun yang menjazak iyo in yajzimu fi'laini yang menjazalah iyo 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 in tu maf'ulun bih fi'laini akan dua fi'il akan dua fi'il al-awwalu bermula yang pertama ay al-fi'lul awwalu bermula fi'il yang pertamanya ialah fi'lu syarti ialah fi'il syarat ialah fi'il syarat wa-thani dan bermula yang kedua ay wal-fi'lu thani bermula fi'il yang keduanya ialah khabar jawabuhu jawabu thani ialah jawab yang kedua jawabuhu jawabu syarti jawab syarat wa jazauhu jawabu khabar asani mubtada hu mudhaf ilaih ataf jawabu wa jazauhu wa jazau syarti dar balasannya balasan syarat kana bermula lafaz kana itu khabar fi'lun madin naqisun ialah fi'il yang madi yang naqis yang kurang ia ia fi'il naqisun tu sifat kedua madin tu sifat pertama yarfa'u merafu' iya kana maf'ulun bih akan alisma akan iseng ataf wa yansibu dan menasak iya kana maf'ulun bih al-khabara akan khabar lagi pula mabniyun khabar kedua boleh juga ataupun sifat fi'lun madin lagi mabniyun yang dirafu'kan akan iya dimabnikan akan iya akan kana alal fathi atah fathah alal fathi jar majrur fi mahalli jazmin pada mahajaza fi mahalli jar majrur wa huwa mudhaf jazmin mudhaf ilaih mahajaza tu bi in dengan in fi'lu syarti ay huwa bermula dia kana khabar fi'lu syarti asyarti mudhaf ilaih ialah fi'il syarat mudhari'an mudhari'an
مضارعا خبر كان خبر أي خبر كان كان مضاف إليه منصوب lagi pula dinasakkan akan ia akan mudhari'an ta'alluq babil fathati dengan fathah sifat al-zahirati yang zahir ia ia fathah dhamma dhamma ni jawab dia fi'lun madin khabar ialah fi'il sifat yang madi ia ia fi'il sifat kedua mabniyun yang dibinakan yang dimabnikan akan ia akan fi'il alal fathi atah fathah alal fathi jar majrur في محل جزمين pada tempat jazam في محل جر مجرور وهو مضاف جزمين مضاف إليه جزام تو جواب الشرطي أي هو بمولا dia dia ضمّ itu خبر جواب الشرطي ialah jawab syarat وهو dan بمولا dia syarat itu خبر مبنيون ialah dimabnikan lima bagi barang lam yusamma yang tidak dinamakan yang tidak disebutkan akan naik fa'il fa'iluhu fa'iluma akan fa'ilnya nyoma naik pada ma ma tu ma mausuliyah lam yusamma jumlah silah mana apa naik fa'il pula awaluhu awalul fi'li kalau fi'il mudhari awalnya kena dhammah yudrabu contohnya نائب فاعل خبر نائب خبر وهو مضاف فاعل مضاف إليه نائب فاعل lagi pula marfu'un boleh jadi sifat boleh jadi khabar kedua dirafukkan akan dia akan naik fa'il kalau jadi sifat dirafukkan akan dia akan awaluhu itu kalau khabar ha dhamir mustatir beza dah bil sif bil dhammati ba ta'alluq pada marfu marfu'un muta'allaq ba muta'alliq بالضمتي dengan dhammah sifat al-zahirati yang zahir ia ia dhammah nokta wa awwalu dan bermula lafaz awwalu khabar mudhafun ialah mudhaf wal ha'u dan bermula ha itu khabar mudhafun ilaihi ialah mudhafun ilaih sifat mabniyun yang dimabnikan akan dia akan mudhafu ilaih ala dhammi atas dhammah ala dhammi jar majrur في محل جر pada tempat jar في محل جر مجرور جر مضاف إليه ها gitu وفتح قبل آخره آخر فعل مضارع dan difathahkan akan ما barang قبل أي سبت قبل آخره maka يضرب contoh يضرب الواو بالمولى واو itu خبر حرف عطف يلحر عطف حرف خبر عطف مضاف إليه فتح بالمولى لفظ فتح itu خبر فعل ماض يلا فعل يا ماضي مبني yang dimabnikan akan dia akan fi'il itu lil majhuli bagi majhul mana tidak diketahui dia punya dia punya apa dia punya fa'il dia ma bermula ma itu khabar ismu mausulin ialah isim mausul mausulin mudhaf ilaih khabar kedua naibu fa'ilin lagi pula ma itu naib fa'il futiha bermula lafaz futiha naibu fa'ili futiha naib fa'il futiha mabniyun khabar lagi pula dimabnikan akan dia akan ma ala sukuni ta'alluq mabni kepada ala ala muta'alliq mabni muta'allaq ala sukuni atas sukun as sukuni jar majrur ala sukun fi mahalli raf'in pada tempat rafa' fi mahalli jar majrur wa huwa mudah raf'in mudafun ilaih qabla qabla bermula lafaz qabla itu khabar zarfu makanin ialah zarah makan khabar kedua mansubun ataupun sifat bagi zarfu dinasakkan akan dia akan zarah tu ala zarfiyati ala ta'liliyah ay li ajli kauniha zarfan atas keadaannya keadaan qabla tu zarf muta'alliqun khabar lagi ataupun sifat bagi zarah makan bertaluk ia ia zarah makan ta'luk ba ba muta'alliq muta'alliq tu muta'allaq muta'alliq tu muta'allaq ba tu muta'alliq bi mahdhufin mahdhufin ni sifat bagi mausuf mahdhuf taqdir bi syai'in mahdhufin dengan sesuatu yang dihazahkan akan dia akan sesuatu taqdiruhu bermula takdirnya nya mahdhuf khabar sabata awistaqarra ha tapi takdir isim lebih afdol. Kenapa? Lupa lagi. Ha? Ha?
Kat mana? Tuan kat mana? Ha? Kerana mudhari'an. Nak sebut tadi kerana al-fi'lu. Eh lah mudhari'an. Ha? Zami musatih wa amali pada fi'l. Oh, mana cerita ni? Dia tak sebut lah. Dia tak sebut sebab apa? Sebab apa tak sebut? Ah, baru nak kata. Patutnya sampai muka surat sini ni. Oh, dah kata. Dah profesional. Ah. Takdiruhu sabata awistakarra. Ah, kalau ising, sabitun mustaqirun. Wa qabla ada bermula qabla itu khabar mudhafun, ialah mudhaf. Wa akhirihi akhiril fi'li. Akhirihi itu, akhir itu mudhafun khabar, ialah mudhafun ilaihi, mudhafun ilaih. Sifat majrurun yang dijarkan akan dia akan mudhafun ilaih. Majrur muta'allaq, ba muta'alliq bil kasrati dengan kasrah. Sifat al-zahirati yang zahir ia, ia kasrah. Wa akhiri dan bermula lafaz akhiri itu khabar mudhafun ialah mudhaf. Wal ha'u dan bermula ha itu khabar mudhafun ilaihi ialah mudhafun ilaih. Mabniyun, nah, sama ada mudhafun ilaih kita letak belakang, didahulukan mabni atau mudhafun ilaih tak dulu lah. Mabniyun lagi pula dimabnikan akan ia, akan ha itu alal kasri atau kasrah fi mahalli jarrin, pada tempat jar, fi mahalli jar majrur jarrin mudhafun ilaih. Wahua dan bermula dia. Ha, dia mana? Al-fi'lu itu. Eh, bukan. Wahua dan bermula dia. Dia naik fa'il itu. Ha. Ala qismaini. Ha, ta'aluk satu mazhab khabar. Sabitun. Mustaqirun. Istaqarra. Sabata ala qismaini. Atas dua bahagi. Al-wawu bermula waw itu. Lil isti'nafi. Ay sabitatun. Sabit ia. Lil isti'nafi bagi isti'naf. Wahua dan bermula lafaz huwa itu khabar dhamirun ialah dhamir sifat munfasilun yang terpisah ia ialah dhamir. Lagi pula khabar kedua mubtada'un, mubtada' sifat mabniyun yang dimabnikan akan dia akan mubtada' alal fathi atau fathah fi mahalli raf'in pada tempat raf'ah fi mahalli jar majrur raf'in mudhafu ilaih ala qismaini atah ala qismaini atah dua bahagi. Ala bermula lafaz ala itu khabar harfu jarrin ialah raja jarrin mudhafu ilaih harfu khabar wa huwa mudhaf. Qismaini bermula lafaz qismaini khabar majrurun bi ala dijarkan akan ia akan qismaini dengan ala bi ala tu jar majrur. Majrurun dijarkan akan ia akan lafaz qismaini bi mustatir majrur. Wa alamatu jarrihi dan bermula alamat jarnya alamat jar bagi qismaini khabar al ya'u ialah ya sifat al maftuhu sifat na'sababi yang dimaftuhkan yang difathahkan na'if fa'il barang silah takdir silah sabata yang telah sabi ia ya ma qablaha sebelumnya ya ha. Al-maksuru sifat na'at sawabi kedua. Al-maksuru yang dikasrohkan akan na'at fa'im ma, ma barang takdisilah sabata yang telah sabi iya ya barang ba'daha ba'dal ya ha, selepas daripada ya ha, jadi gini eh. Majrurun bi'ala wa'alamatu jaya al-ya al-maftuh ma'qabla ha, jadi gini kena erok nanti. Untuk musana, untuk musana isim. Ya, wa lupa lah. Wa lupa habis eh. Al-ya al-maftuh ma qablaha al-maksur ma ba'daha. Begitu. Haa eh. Kalau jamak sama juga. Haa kalau jamak lain sikit. Al-maksur ma qablaha al-maftuh ma ba'daha. Balik ya. Itu i'rab untuk musana dan jamak. Ketika nasak ataupun ketika majrur yang ada ya. Untuk isim. Haa gini eh. Nak i'rab ni. Liannahu kana bahwasanya ni qismain itu khabar musannan ialah musanna wa nunu dan bermula nun itu khabar iwadun anit tadwini ialah iwad daripada tadwin fil ismin mufradi pada isim yang mufra iya isim
Apa dua kisah itu? Zahirun atau zahirin. Zahirun badalun min kismaini. Kalau zahirin, kalau baca badal, zahirilah. Sebab mudah minhu dia majrur. Ya pun majrur. Kalau zahirun, khabar tak nak mahzuh. Takdiruhu ahaduhuma. Kalau zahiran, lughah rabi'ah, maf'ulun bih li fi'lin mahzuf. Takdiruhu aqta'ni. Itu. Badalun min kismaini. Apa apa mubtada wa badalul majruri majrurun da bermula badal bagi majrur itu majrur. Jadi kita baca gini ya. Satu buka surat baca irak suti-suti. Sagi bakinya kita baca saja. Ha cepat sikit. Ni lambat apa ni? Satu-satu. Dah irak dah irak lagi kat atas. Hasiah irak. Ha jadi tadi cari cara dengan Dennis saja. Nak irak. Ha boleh buat irak. Nak erok isi masa tapi tak boleh tak malah pas syok tu bawa kitab yang baki tu bawa satu file kita tak pilih kitab tu erok seorang sana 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 tu kita cek jawapan gitu. Dia minta salah dia asal boleh relax kena buah hulur kita start malam ni tu pas syok lah. Aisyah kita bagi teks bawa kita tu lah satu file kita pilih lagi tak apa kita yang tidak berdobit lagi lah dobit pun nak aci tu dobit senang banyak tu ataupun kita kita sendiri ke yang ada apa apa jurum ya dok apa lah erok jurum ya hanya Allah dah erok dah Allah erok kita orang nak jadi alim macam mana jadi tok laki orang ni lagi mentua tanya ni fa'in ke maf'u habis kita rau pala gitu dah lahir beri pala dah nahu ni pala juga habis kita tak nak modal lah kita ni lepas tu wa'alamatu jari zahirun tadi kamu tu maru zahirun badalun min qismaini wa badalul majruri majrur bila wa alamatu jarrihi la bermula alamat jarnya nya zahir khabar kasratun ialah kasrah sifat zahiratun yang zahir ia ya kasrah fi akhirih pada akhirnya nya zahir habis wa mutmarun kira kita kabolah tak ya kabol ingat tak kabol kita lah ika rujuk lah nampak sangat bohong. Dia kena ubah syaratan. Boleh. Boleh dah. Ada konten kat Facebook ni. panggil apa? Bahsul Masai. Bahsul Masai Erok. Yudak Iniza. Hodoh. Indo tak nak buat kan. Wa mutmarun. Boleh dah kau. Al-wawu bermula waw itu khobar harfu atfin harfu khobar wawu mudah atfin mudafu ilih mutmarun khobar ma'tufun diatahkan akan dia akan mutmar ala zahirin zahirun atas zahir wal ma'tuful ala majruri majrurun dan bermula diatahkan ke atas majrur itu majrur wa alamatu jarrihi dan bermula alamat jarnya mudmar jarri mudafu ilih hi mudafu ilih alamatu mutada khabar kasratun ialah kasrah sifat zahiratun yang zahir ia ya kasrah fi akhirih pada akhirnya nya mutmar jadi boleh juga kita kata ma'tufun ma'tufun ala zahir atau dasar marfu boleh juga kalau zahir itu di i'rab bagi khabar mutarak mahzuh mudmar tu marfu atau dasar atah kepada khabar mutarak mahzuh dia pun marfu juga فَاللَّهِرُ مَكَ بُرْمُلَ ظَهِرِ فَاقَصِحَهِ إِذَا أَرَدْتَ مَعْرِفَةَ كُلِّ وَاحِدٍ مِنْ ظَهِرٍ وَمُضْمَرٍ فَأَكُولُ لَكَ فَاللَّهِرُ مَكَ بُرْمُلَ يَنْظَهِرِ itu الْفَاءُ بَرْمُلَ فَاءُ itu خَبَرْ فَاءُ الْفَصِيحَةِ خَبَرْ يَلَا فَا فَصِيحَةِ أَيْ فَاءُ الْفَصِيحَةِ مَبْنِيٌ عَلَى الْفَتْحِ لَا مَحَلَّ لَهُ مِنَ الْإِعْرَابِ Allahiru bermula lafaz zahir itu khabar mubtada'un ialah mubtada' sifat marfu'un yang dirafu'kan akan dia akan Allahir bidhammati kalau kita merafu'kan akan dia akan Allahir makna khabar kedua lah
merofokkan akan dia akan mubtada, itu sifat. Bidham mati ta'aluk ba dengan marfu, marfu itu majrur ma'mul apa amil muta'alliq, ba tu muta'alliq. Bil kasbi dhammati zahirati, dengan dhammah sifat yang zahir, ia ia dhammah tu zahir. Fa zahiru nahwu, wa nahwu khabar, khabarul mubtada'i marfu', khabarul mubtada'i ila khabar mubtada'. Khabar kedua pula marfu'un, lagi pula dia rafa'kan akan dia akan nahwu bidhammati, dengan dhammah sifat al-zahirati yang zahir ia ia dhammah. Wa nahwu, dan bermula lafaz nahwu itu khabar mudhafun ialah mudhaf. Wa qawlika, dan bermula lafaz qawlika itu khabar mudhafun ilaihi ialah mudhafun ilaih. Majrurun, dijarkan akan dia akan mudhafun ilaih. Bil kasrati zahirati, dengan kasrah sifat yang zahir ia ia kasrah. Wa qawli, dan bermula lafaz qawli itu khabar mudhafun ialah mudhaf. Wal kafu, dan bermula kah itu khabar mudhafun ilaihi ialah mudhafun ilaih. Sifat mabniyun, yang dimabnikan akan dia akan mudhafu ilaih, alal fathi atau fathah. Al fathi itu jar majrur. Fi mahalli jarrin, pada tempat jar. Fi mahalli jar majrur, wa huwa mudhaf jarrin mudhafun ilaih. Duriba, ha tu contohlah al-zahir qaulika duriba. Fi'lun madin khaba, ialah fi'il sifat madin yang yang madi. Sifat kedua mabniyun, dimabnikan akan dia akan fi'il itu lima lam yusamma fa'iluhu, ataupun isu sebagai ah tetaplah nak faham itu. Ai satu mabniyun ada ai mabniyun li lalui mabniyun lima lam yusamma fa'iluhu, ataupun mabniyun li naibil fa'il. Kan ada satu lagi apa dia, ha lil majhul, majhul fa'il lah. Oh lalu oh lalu aduh jeng. Zaidun, nah Zaidun tu khabar naibu fa'ilin, duriba Zaidun. Nah jadi Zaidun tu naibu fa'ilin, fa'ilin mudhaf ilaih, naibu khabar wa huwa mudhaf. Sifat naibu ilaih kerana idhafah di nakirah, marfu'un dirafu'kan akan dia akan naib. Bidhammati jar majrur, dengan dhammah sifat al-zahirati yang zahir ia ia dhammah. Wa yudrabu al-wawu, bermula waw itu khabar harfu atfin ialah harata. Yudrabu ay harfu atfin mabniyun ala al-fathi la mahalla lahu min al-i'rab. Yudrabu bermula lafaz yudrabu itu khabar fi'lun mudari'un, fi'il ya mudari' ya fi'il. Mudari'un tu sifat bagi fi'lun. Sifat kedua mabniyun, yang dimabnikan akan dia akan fi'il tersebut lima lam yusamma fa'iluhu, bagi barang yang tidak disebutkan akan naik akan fa'il nyuma. Ha, fa'ilu naik fa'il hu mudhafu ilaih. Yudrabu Zaidun, bermula lafaz Zaidun itu khabar naibu fa'ilin ialah naik fa'il. Ha, naibu khabar wa huwa mudhaf fa'ilin mudhafu ilaih. Sifat marfu'un, lagi pula dirafu'kan akan dia akan naik fa'il. Rafa' ta'aluk ba bidhammati dhahirati, dengan dhammah sifat yang zahir ia ia dhammah. Wa ukrima, ha, wa ukrima, wa ukrima amrun, dimuliakan akan amar. Al wawu, bermula waw itu khabar harfu atfin ialah harata, harfu khabar wa huwa mudhaf atfin mudhaf ilaih. Ukrima, bermula lafaz ukrima itu khabar fi'lun madin ialah fi'il sifat ya madi ia ia fi'il. Sifat kedua mabniyun, yang dimabnikan akan dia akan fi'il lima lam yusamma fa'iluhu, bagi barang yang tidak sama sekali disebutkan akan fa'ilnya nya barang. Ha. Amrun, bermula lafaz amrun itu khabar naibu fa'ilin ialah naik fa'il. Marfu'un khabar, eh sifat ya dirafu'kan akan dia akan naik fa'il, khabar pun boleh juga. Ta'luk ba bidhammati, dengan dhammah. Ba tu muta'alliq, marfu' muta'alliq, bidhammati jar majrur. Al-zahirati sifat yang zahir ia ia dhammah. Habis. Bidhammati zahir fi akhirih lah. Ha, satu lagi. Fi akhirih. Zahir di akhirnya.
ويكرمو عني تفعي مضارع ولا الواو بالمولى واو إتو خبر حرف عطف إلى حرف خبر عطف مضاف إليه يكرمو بالمولى لفظ يكرمو إتو خبر فعل إلى فعل صفة مضارع يا مضارع يا فعل صفة كدوة مبني يعني مبني كان أكان يا كان فعل لما لم يسمى فاعله bagi barang yang tidak disebutkan akan fa'ilnya nyama ataupun mabniyun lil majhul ay majhul lil fa'il amrun itu khabar naibu fa'ilin ialah naib fa'il khabar marfu'un lagi pula dirafu'kan akan ia akan amrun itu ta'alluq ba bid dhammati dengan dhammah sifat al-zahirati yang zahir ia ia dhammah wal mudmaru dan juga mudmar itu ataf pada al-zahir al-wawu bermula waw itu khabar harfu atfin ialah harata' atfin mudafun ilaih harfu tu mudaf aw ataupun lil istinafi ai sabitun al-wawu sabitatun lil istinafi sabit bagi istinaf al-mudmaru bermula lafaz mudmar itu khabar mubtada'un ialah mubtada' sifat marfu'un yang dirafu'kan akan ia akan mubtada' ta'aluk ba bidhammati dhahirati dengan dhammah yang zahir ia ia dhammah nahwu khabar itu khabar ya khabarul mubtada'i ialah khabar bagi mubtada' khabar kedua marfu'un lagi pula dirafu'kan akan ia akan nahwu bidhammati dengan dhammah sifat al-zahirati yang zahir ia ia dhammah wa nahwu dan bermula lafaz nahwu itu khabar mudhafun ialah mudhaf habis wa qawlika contoh mudmar qawlika khabar mudhafun ilaihi ialah mudhafun ilaih majrurun jar tu khabar ataupun sifat dimajrurkan dijarkan akan ia akan mudhafu ilaih jar ta'luq ba bil kasrati dengan kasrah sifat al-zahirati yang zahir ia ia kasrah wa qawli dan bermula lafaz qawli itu khabar mudhafun ialah mudhaf wal kafu dan bermula kaf itu khabar mudhafun ilaihi ataupun kita i'rab ad-dhamirul muttasi ataupun dhamirul mukhatab boleh juga dhamirul mukhatabil mufrad boleh mudhafun ilaihi khabar ialah mudhafu ilaih sifat mabniyun yang dimabnikan akan dia akan mudhafu ilaih mabni muta'alla ala muta'alli mabni mabni ala al-fathi atah fathah fi mahalli jarrin pada tempat jar fi mahalli jar majrur jarrin mudhafu ilaih duribat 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 tu dhammi mustatir hiya durib ya durib tu nak kata durib tu tu durib tu tu durib tu duriba bermula lafaz duriba itu khabar fi'lun madin ialah fi'il sifat madin ya madi sifat kedua mabniyun lagi pula dimabnikan dibinakan akan dia akan fi'il tadi lima lam yusamma fa'iluhu fa'iluma bagi barang yang tidak disebutkan akan fa'ilnya nyema wa ta'u dan bermula ta tu khabar dhamirul mutakallimi ialah dhamir mutakallim dhamiru khabar al mutakallimi mudhaf ilaih bila dhamir mutakallim tu je lah tak ada dah kalau ta tu dhamir mukhatab ti pun dhamir mukhatab tu pun dhamir mukhatab tu baru dhamir mutakallim naibu fa'ilin khabar lagi yang kedua lagi pula naik fa'il mabniyun sifat naik lagi pula dimabnikan akan dia akan naik fa'il ta'alu ala ala dhammi atah dhammah itu jar majrur fi mahalli raf'in pada tempat raf' fi mahalli jar majrur raf'in mudhafun ilaih wa duribna ha jadi sini duribna tadi tu apa wa duribtu lah akhirnya duribtu eh? Bukan duribat bukan duribat duribtu tadi tu ni duribna dipukul akan kami al-wawu bermula waw itu khabar harfu atfin ialah harata harfu khabar atfin mudhafu ilaih ضرب أي حرف عطف مبني على الفتح لا محل له من الإعراب ضرب بربول لفظ ضرب إتو خبر فعل ماضي يلا فعل ماضي شو مانيا يتا إعراب نوه لا هلا إعراب نوه جدول لا فعل ماضي مبني على السكون فاتو بدا مبني على السكون لا محل له من الإعراب كراهة توالي أربع متحركات كما هو كالكلمة الواحدة لا سبقين ما
مبني لما لم يسمى فاعله فاعل ما ونادى برمولا نا إتو خبر ضمير المتكلم يلا ضمير متكلم جو ضمير متكلم هو سجو أنا نحن ضمير غائب هو هما هم هي هما هنا ضمير مخطأ أنت أنتما أنتي أنت أنت أنتما أنتم أنتي أنتما أنتنا. قال المؤلف رحمه الله ونا ضمير المتكلم خبر kedua نائب فاعل يلا نائب فاعل فاعل مضاف إليه نائب خبر وهو مضاف وضربت يعني بو ضربت ضمير مخطأ قال مخطبة وضربتي فإلبه تو وضربتي مخطبة الواو برمولا واو إتو خبر حرف عطفين يلا هرعتا عطفين مضاف إليه حرف خبر وهو مضاف ضربا برمولا لفظ ضربا إتو خبر فعل ماضي يلا فعل صفات ماضي يا ماضي يا ماضي يا فعل مبني lagi pula dimabnikan akan dia akan fi'il lima lam yusamma fa'iluhu bagi barang yani isim yang bagi barang yani isim yani fa'il ha isim itu lam yusamma yang tidak disebutkan akan fa'ilnya nyema ha ni wa ta'u dan bermula ta itu khabar dhamirul mukhatabi ialah dhamir mukhatab ha dhamiru khabar wa huwa mudhaf al mukhatabi mudhaf ilayh ونائب فاعلين نائب فاعلين خبر kedua bagi tak lagi pula naik fa'il fa'ilin mudhaf ilaih naibu khabar mabni lagi pula dibinakan akan dia akan naik fa'il alal fathi ata fathah fi mahalli raf'in pada tempat raf' fi mahalli jar majrur wa huwa mudhaf raf'in mudhaf ilaih wa duribati ha ni bau dhamir khatabah الواو برمولا واو إتو خبر حرف عطفين يلا هرعته هرعته حرف عطفين هرعته حرف متخبر عطفين مضاف إليه ضربا برمولا لفظ ضربا إتو خبر فعل ماضي يلا فعل ماضي صفات مبني يعني مبني كان أكان يو أكان فعل ماضي إتو للمجهول كرانا مجهول يعني مجهول الفاعل والتاء دم برمولا التاء إتو ضمير المخاطبة يلا ضمير مخاطبة نائب فاعلين خبر يلا نائب فاعل نائب خبر وهو مضاف فاعلين مضاف إليه مبني lagi pula dimabnikan akan dia akan fa'il naik fa'il tu alal kasri atah kasrah ha durib dia fi mahalli raf'in pada tempat rafa' fi mahalli jar majrur wa huwa mudhaf raf'in mudhaf ilayh wa duribtuma ha ni dhamir mukhatabain ha dhamirul mukhatabaini الواو برمولا واو إتو خبر حرف عطفين يلا هرعته عطفين مضاف إليه أي مبني على الفتح لا محل له من الإعراب ضربا برمولا لفظ ضربا إتو خبر فعل ماضي يلا فعل يا ماضي يا فعل صفات kedua مبني يعني مبني كان أكان يو أكان فعل لما لم يسمى إيه tadi tak baca lah kat bawah tu فلو قال إن يريد الله eh tak macam ya? Ha, falau kala jikalau berkatalah ia seorang iyuridillah in eh bukan eh inah ada in ana kan ha, ana bukan in ha, an yaruddullahul wada'i'a mengembalilah oleh Allah akan simpanan-simpanan tadi barang sepinjaman itu laka saral baitu ha, laka saral baitu ni saya rosak lah pecahlah oleh baik tersebut wa taratan kadang-kadang yuhdafu dihazahkan akan dia akan fa'in lil ikhtisari kerana untuk ringkas barulah intaha ay intahal kalamu minhu ay minas syarih mana dah wa duribti kau duribtu mah والالواو حرف عطف ضربا برمولا لفظ ضربا itu khabar فعل ماضي ialah fi'il ماضي ماضي itu sifat مبني sifat kedua lagi pula dibinakan akan dia akan fi'il lima lam yusamma fa'iluhu bagi barang yang tidak disebutkan akan fa'ilnya nya barang wa ta'u dan bermula ta itu khabar dhamirul mukhatabaini dhamir bagi dua orang yang didengarkan cakapan kita mukhatab jadi kita ni khatib dia mukhatab khataba yukhatibu mukhataban khataba yukhatibu mukhataban wa huwa mukhatibun wa dhaka mukhatabun kita mukhatib dia mukhatab dia yang dengar apa yang kita cakap
خبر kedua نائب فاعل فاعل مضاف إليه نائب خبر وهو مضاف على الضم مبني على الضم itu sifat bagi naibu. Lagi pula dibinakan akan dia akan naik fa'il itu ala dhammi jar majrur atah dhammah fi mahalli raf'in pada tempat rafa' fi mahalli jar majrur wa huwa mudah raf'in mudaf ilaih wal mimu dan bermula mim ha tengok ni sebab apa kalau tasniyah harfu imadin ha harah untuk pegang antara ta dengan alif wal alifu dan bermula alif itu ialah khabar harfun dalun harah yang menunjuk ia ia harah ala tasniyati atah tasniyah ha tu cara i'rab musanna pada ising kalau ada tuma dengan tum ha, ataupun ha, tuma lah biasanya tuma dengan huma satu lagi ha okey macam biasa ha sini dah lah juga tak terjemahlah sini ha satu muka surat tu dah gila dah sejam ha, sejam lagi untuk dua muka surat pula. Qala al-muallif rahimahullah subhanahu wa ta'ala ni sebenarnya cari tak minta boleh repair mahal apa dengan suruh beli lagi. Saya tak boleh repair dah oh habis tak boleh repair je aduh boleh masuk air dulu malam terlupa nak bungkui sampai basah wujud ni tak masuk sebab apa ni tak masuk padahal basah apa ha kesi oh itu oh gesi tu menyelamatkan kena. Ha? Itu sebab mana tak memang kena kena basah lah tapi tak ada apa. Oh itu. Ha? Apa dia? Karakatopia. Harilah wali ya kaku. Harilah wali. Kita rapa. Kita basah juga. Aduh. Qala al-muallif rahimahullah. Wa duribtum al-wawu harfu 'athfin duriba fi'lun madin mabniyyun lima lam yusamma fa'iluhu fa'ilu ma. Wa ta'u dhamirul mukhatabina. Ha jamak mukhatabina. Khataba mukhatabun mukhatabani mukhatabuna. Mukhatabun mukhatabun mukhatabaini mukhatabina. Ha tu kalau mansub bil ya. نائب فاعل مبني على الضم في محل رفع والميم علامة الجمع مده kalau untuk jamak macam tu alamatul jam'i ha jadi kita dah i'rab satu-satu dah syarah ni kita baca sardanah ha dengan makna sama je kecuali benda yang muskil saja kita terang-terang kalau benda tak ada sebelumnya ni semua ada belakang ni sebelumnya wa duribatunna alwawu harfu 'athfin duriba fi'lun madin mabniyun lima lam yusamma fa'iluhu fa'iluma watta'u dhamirun niswati naibu fa'ilin mabniyun ala dhammi fi mahalli raf'in wannunu alamatu jam'in niswati ha tengok nun tu alamat jamak niswah alamat jamak niswah tu cara dia tunna ya antunna kalau antum duribtum alamat jamak muzakkar ni alamat jamak niswah ha tu tapi yang kalau untuk jamak untuk laki tu alamatul jam'i sudah cukup dah sebab itulah jamak tu jamak itulah jamak laki jam'il muannats ya jam'u niswah bih wa duriba alwawu harfu 'athfin duriba fi'lun madhi فعل ماض مبني لما لم يسمى فاعله ونائب الفاعل ضمير مستتر وضربت الواو حرف عطف وضرب حرف عطف ضرب فعل ماض مبني لما لم يسمى فاعله فاعل ما والتاء علامة التأنيث ونائب الفاعل ضمير مستتر يعني كلام هي ضمير مستتر ta tu hanya alamat taknis saja bukan i'rab zahirah bukan i'rab ta tu sebagai fa'il bukan wa duriba alwawu harfu 'athfin duriba fi'lun madin mabniyun lima lam yusamma fa'iluhu fa'ilu ma wal alifu naibul fa'ili mabniyun 'ala sukuni fi mahalli raf'in wa lam yuzkar wa lam yadhkur yadhkur fa'il al musannifu ul musannif maf'ul bih dhamir musannan dhamir musanna al-ghaibat
الغائبة أش. الغائبة الغائبة دومي betul, dia idhafah macam jam'un niswah musanna al-ghaibah, betul, idhafah kita nak mikir idhafah ya. Idhafah ke sifat, kalau sifat tak kena dhamiru musanna al-ghaibati idhafah dhamir musanna al-ghaibah apa dia? Wabithaluhu, dan bermula contohnya nyo dhamir musanna al-ghaibah khobah, duribata ha. Jadi nak beza duribata dengan duribatuma ni ada harfu imat. Jadi sebab tu tak boleh kata duribata, takut faham sini. Bumi musanna. Sebab tu ada harah imat tu untuk antuma. Wa i'rabuhu, dan bermula i'rabnya nyun duribata. Duriba fi'lun madin mabniyun lima lam yusamma fa'iluhu fa'iluma. Wa ta'u alamatut ta'nifi. Ha, gitu ya. Wa hurrikat, dan difathahkan akan iyo. Bil fathi, dengan fathah. Ni pada ta tu, ta ya, hidup bahasa ta ni. Wa hurrika, dan diharakatkan akan ia akan ta, dhamir mustatihiyah kepada pada ta bil fathhi, dengan fathah. Sebab apa? Li munasabatil fi'li, kerana munasabah alih, itu alih sebelumnya adalah bagi atah. Wal alifu, dan bermula alih itu naibu fa'ilin. Ha, alih tu zahir ya, alifu thnain, alif tathniyah. Naibu fa'ilin mabniyun ala sukuni fi mahalli raf'in. Wa duribu alwawu harfu atfin duribu. Duriba tu fi'lun madin mabniyun bima lam yusamma fa'iluhu. Ataupun duribu mabniyun ala dhammi dulu. Mabniyun ala dhammi. Mabniyun lima lam yusamma fa'iluhu. Walwawu dhamirul ghaibina. Alwawu tu dhamirul ghaibin. Nak pakai kata dhamirul ghaibin boleh. Nak pakai kata wawul jama'ah pun boleh. Tapi sini dia dhamir lah. Dhamirul ghaibin. Ghaib banyak orang. Naibu fa'ilin. Ialah khabar kedua. Naib fa'il. Mabniyun ala sukuni fi mahalli raf'in. Waduribna. Ini untuk hunna. Alwawu harfu atfin. Duriba fi'lun madin. Mabniyun lil majhul. Ha, tengok. Tafannun fil ibarah. Lil majhul. Ini tafannun fil ibarah. Wa nunun niswati naibu fa'ilin. Ha, jadi kalau untuk ghuribna, dia punya fa'il dia nunun niswah. Naibu fa'ilin mabniyun ala al-fathi fi mahalli raf'in. Habis. Habis untuk naib fa'il. Babul mubtada'i wal khabar. Ay hadha babu al-mubtada'i wal khabar. A'ni ataupun iqra' al-bab babal mubtada'i wal khabar. Babul mubtada'i wal khabari hadha mahalluhu. Unzur fi babil mubtada'i wal khabar. Habis. Nombor satu. Tambihun. Ay hadha kalamun munabbihun liman ghafalah. Bermula ini satu kalam yang beri peringatan ia kalam bagi orang yang lalai. Innama adatu hasri. Hanyosonya jama'ahuma. Menjamuk, menghimpun ia. Ia musanih. Maf'ulun bih akan keduanya. Kedua mubtada' khabar. Fi babin wahidin, pada satu bab sifat yang satu sama. Supaya apa? Ila li talazumihima, kerana berlaku kelaziman antara mubtada khabar ghaliban mansub min naz'il khafid ai fil ghalibi, pada ghalibnya. Ai yakni innal mubtadaa, bahwasanya mubtada itu, al mubtadaa isim inna, khabar inna yalzamuhu, melazimi ia mubtada hu melazimi akan dia akan mubtada hu, tu balik pada mubtada maf'ul bih fa'il al khabaru uli khabar, khabar melazimi mubtada. Kathiran ay hal kaunihi kathiran, hal keadaannya banyak kali. Wa min ghairil ghalibi atah, berkata ghaliban, dan daripada tanpa ghalib. Ha, tanpa ghalib mana dia kadang-kadang khabar tak ada. Ha, ataupun dia panggil i'rab sadda masaddal khabar, disumbatkan pada tempat khabar. Contoh hak ni, qad yasuddul fa'ilu, kadang-kadang menyumbatlah oleh fa'il masaddal khabari pada tempat khabar. Makna gantilah, sumbat situ.
Kaqaulika, seperti kata engkau, aqaimu az-zaidani. Ha. Aqaimu az-zaidani. Faz-zaidani, maka bermula zaid itu fa'ilun, ialah fa'il. Sadda ay fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi al-alifu li'annahu musannan. Sadda ma sadda al-khabar. Menyumbaklah ia, ia fa'il itu pada tempat khabar. Ha, sebab apa? Ha, sebab apa? Ha, sebab sini qa'imu tu mubtada, khabar tak ada, sebab dia ra'i az-zaidani jadi fa'il bagi qa'im. Ha, eh? Jadi fa'il. Jadi berhajat kepada fa'il lebih daripada khabar dalam Syasmawi sebut. Itu kalau sadda masadda, ada yang kadang-kadang tak ada khabar tu. Waqad qali taqlil. Dan kadang-kadang yakunul mubtada'u, adalah mubtada' itu, al-mubtada'u isim yakun. Jumlah tu khabar yakun. La khabara, ay la khabara thabitun lahu lil mubtada'. Dan tidak ada jenis sama sekali khabar baginya bagi mubtada'. Tak ada. La qawlihim ay wadhalika kaunul mubtada'i la khabara lahu sabitun. Sabit iya. Ka qawlihim, seperti kata mereka itu Arab. Aqallu rajulin yaqulu dhalika. Ha. Fa aqallu, maka bermula sekurang-kurang sedikit lelaki yang paling sedikit yaqulu dhalika. Mubtada'un khabarun marfu'un, yang rafa'kan akan ia akan mubtada' bi dhammati dhahirati, dengan dhammah yang zahirah. Wa aqallu mudhafun abi wa rajulun mudhafu ilayh majrurun bil kasrati dhahirati. Yaqulu tu fi'lun mudhari'un marfu'un bi dhammati dhahirati wal fa'ilu dhamirun mustatirun jawazan ay istitaran jaizan taqdiruhu taqdirun mustatir huwa ya'udu 'ala rajulin. Wazalika dha, bermula dha itu maf'ulun, ialah maf'ulun bih. Mabniyun, jadi mandika akan dia akan maf'ul ala sukuni, atas sukun. Fi mahalli nasbin, pada mahal nasa' jadi maqul qawlah. Wallamu, dan bermula lam tu sabitatun, sabit ia lil bu'di, bagi bu'di, bagi jauh. Walkafu harfu khitabin, la mahalla laha, la mahalla lahuma. La'alla sawa' la mahalla lahuma ay lillam wal kaf min al-i'rabi, daripada i'rab. Wa jumlatu yaqulu, dan bermula jumlah yaqulu tu, yaqulu dhalika tu khabar sifatun li rajulin, sifat bagi rajul. Sebab an-nakiratu apa, al-jumlatu ba'da an-nakirati sifatun, jadi berhajat kepada sifat lebih utama berbanding khabar. Jadi sini tak ada khabar tu boleh. Okay. Ingat ni, aku ada orang kita di jarak ni berlaku ni. Wa jumlatu yaqulu dhalika bih khabara. Wa lam takun hadhihi al-jumlatu, dan tidak adalah sama sekali jumlah ini, hadhihi isim takun, al-jumlatu badal khabar, khabaran jadi khabar. Kerana li anna ihtiyajan nakirati ila al-wasfi, ini kaedah. Kerana bahawasanya isim li anna berhajatnya nakirah, idafah sifat, idafah masdar kepada fa'il, berhajatnya ulih nakirah ilal wasfi, kepada wasah, iaitu sifat khabar. Asyaddu, terlebih bersangatan min ihtiyaji, daripada berhajatnya al-mubtada'i idafah masdar kepada fa'il, berhajatnya mubtada' ilal khabari, kepada khabar. Nukta. Wahadihi tasmiyatu, dan bermula penamaan ini, at-tasmiyatu hadihi mubtada, at-tasmiyatu badal, hiya dhamiru faslin, ataupun mubtada sanin, al-mashfuratu khobar, ataupun khobar kedua bagi hiya. Jumlah tujuh ini jadi khobar bagi hadihi. Ha, penamaan inilah yang dimashfurkan indan nuhati, di sisi ulama nahu, di sisi ulama ulama nahu, di sisi ulama nahu. Di sisi ulama nahu. Kemudian kata musannif rahimahullah, wa amma sibawaihi, dan adapun bermula sibawai itu, jumlah tu khabar. Fa innahu, maka sesungguhnya nya sibawai isim inna khabar. Summiya, sama menamakan ia sibawai hadzal baba, akan ini bab, hadza maf'ulun bih al baba badal bi babi, jadi mutaaddi ghairah maf'ul kedua bi babil mabni, dengan bab mabni wal mabni alaihi. Mabni ni mubtada, mabni alaihi ni khabar. Ha, nama lain. Fahri
Gitu. Saya nak i'rab mabni. Oh, jangan gitu. Saya pergi kat petang buat gitu. Ha, aku tanya balik lagi si bawah mazhab mana. Ini boleh tak? Aku ada kelain aku dengan ustaz-ustaz kan boleh. Saya nak i'rab dia mabni, boleh tak? Kawan temenung ni mengaji mana ni? Ha, ustaz tak mengaji. Kena pula dia balik. Allah jeng. Wa ammal manatiqatu, dan adapun ulama-ulama mantik, fayusamma maka fayusami maka menamakan ia ulama mantik indahum, oh bukan, fayusamma maka dinamakan akan ia akan mubtada khabar tu indahum di sisi mereka itu, mereka itu manatiqah yusamma ta'an usatu apa bawi mustatih huwa na'ifain. Ini muta'adi dia. Bil maudu'i, dengan maudu'i iaitu mubtada, wal mahmuli, dan mahmuli itu khabar. Ha, gitu cara mantik pula. Sebab dia nak pilih qadiyah, nak pilih haddul awsat, haddul akbar, haddul asgar. Wa amma ahlul bayani, dan adapun bermula puak-puak bayan, balaghah, wal ma'ani, dan ma'ani, fayusammunahu, maka mempernamalah oleh mereka itu, mereka itu ulama' nahu, dah bayan, bayan dan ma'ani, bil musnadi wal musnadi ilaihi, dengan musnad, musnad itu khabar, musnad ilaihi itu mubtada. Musnad ilaihi itu mubtada. Kalau fi'il fa'il, fi'il itu musnad, fa'il itu musnad ilaihi. Gitu. Ingat ya, musnad ilaihi ni mesti isim. Jadi mubtada tak boleh melainkan isim. Kalau khabar boleh isim, boleh fi'il, boleh fi'il, boleh syibih jumlah. Kalau kita baca Al-Asmawi tu, alamat isinya isna ilaih. Apa isna ilaih? Jadi musna ilaih. Qala intaha intahal kalamu minhu, telah sudahlah oleh kalamnya daripadanya, daripada syarih. Qala al-muallif rahimahullah fi babul mubtada'il i'rab khabari fi i'rabi babu ma taqaddama. Babu boleh, babi boleh, babin boleh. Babin pun boleh juga. Babu atas jalan hikayat. Babin ikut i'rab tu. Majrur. Idafak bagi i'rab. Ma taqadama ma. Ma i'rab lah. Ha? I'rab lah. Ada? Isi maksud i'rab lah. Maksud i'rab lah. Oh, pagok eh. Ha, ma i'rab apa? Bukan kita kata ma tu ma apa? Ma tu i'rab apa? Kalau ma tu ma apa isi mausul lah. Ha. Ai, loading lama ni risau nak suruh i'rab kitab ni bahaya juga ni. Bagi sejam tak ada apa nak letak. Ha? Sifat bagi siapa? Ha, ni mana? Ha. Mudhaf ilaih ni. Hei. Ha, boleh. Ma. Ya Rabah. Sifat ni. Ha, ni mana? Boleh. Ha? Nanti tu. Oh, Allah. Wey, kau suka wapar ni. Dah umpat ni. Ha, ya Rabah. Masya Allah. Asmawi khatang tu ni. Asmawi kalau khatang ni makna ni kunci ni. Kunci segala nahu. Macam mana? Mudhafu ilaih ni sifat. Ada lagi? Ada mazhab lagi? Krik, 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 krik. Ha, apa dia? Apa tu? Apa dia anggap aku? Tak ada jawapan. Ha? Sifat ni? Oh. Jangan sipak juga. Taklik korang ke macam mana? Dah buka suat 24 lagi nak jawab. Macam mana nak erok gitar? Ha? Ada? Pilih ya. Hantam ya. Asal ada. Ha? Eh, eh, apa ya? Eh, ai tafsir ya. Ha? Ada? Dah,
dalam nahu dia ada sikit je. Oh, bau tak ada fa eh fa eh. Ikut lah mana. Ha, pilih je. Dasar tu. Pilih je. Sifat agak. Sebab taklid je. Jawapannya ialah mubtada muakhir. Allah. Fi ta'aluf satu maksud khabar. Kalau tak biasa, ma taqaddama tu sabitul fi i'rabi babu. Ha. Aduh, macam mana ni nak i'rab kita ni? Risau. Jadi kalau nahu tu jaga tu, makna tu lah. Nahu salah habis, jawab salah. Ha? Ha, cuba masukkan. Ha, masukkan lah ayat tu. Ha, apa dia? Bab barang yang terdahulu. Apa bab barang yang terdahulu? Ha? Dah faham tak? Tak tahu. Ha. Ha. Apa yang tak tersusun? Tak kena. Ha? Ha? Tak kena. Pada i'rab kan bab, dia nak faham, dia nak kata, i'rab bab ni dulu dah sebut dah. Itu ya, bukan nak i'rab. Bukan nak i'rab bab ma taqaddama, bukan. Ya, sekarang ni dalam bab mubtada khabar. Bab tu i'rab apa? Oh, pada i'rab bab itu telah lalu ia. Bermula barang yang telah terdahulu ia, ya barang itu sabit pada i'rab bab. I'rab dulu-dulu. Bab pada khabar mubtada mahzur ke? Mubtada bagi khabar mahzur ke? Maf'ul li fi'il mahzur ke? Itu lah. Ay, macam mana nak i'rab kitab malam ni? Kitab apa kita tak baca ya? Syarah Ta'lim Ta'lim Fatul Majid. Lepas tu lagi Guru Sami. Lepas tu Kuai Sini. Oh, Kuai Sini. Ha, kita arah lah. Yang kita tak baca lagi tu, antara tu lah. Kita akan ambil teks dia lah. Suruh erok. Ha, tu eh. Jadi sekejap kita habis awal tu, ha, baca-baca sikit. Baca balik. Tengok macam mana. Ha. Apa ni hebat. Seorang sipak. Seorang mudah berilai. Lah kali tu. Tu mana tak tahu. Aduh. Macam mana ni. Tu kata. Kalau ada. Oh. Jeng. Aduh. Aduh. Ah, waktu Asmawi tu dia buat syarat sifat tu, macam mana syarat dia? Tak ada khabar apa syarat dia. Ah, tu kena tahu tu. Wa babu mudhafun wal mubtada'u. Ha, wal mubtada'u boleh, mubtada'i boleh. Kalau mubtada'i halaqah hikayat. Mudhafun ilaihi majrurun bil kasrati dhahirati. Ha, yang kata mubtada'u ni, yang kata zahirah ni, inquri'a, jika dibacakan akan dia, akan mubtada' dhamir mustatir huwa naik fa'il. Dibaca ta'luq ba bil hamzati dengan hamzah. Ha, mubtada'u. Wa bi kasratin muqaddaratin, dan dengan kasrah yang ditakdirkan akan dia akan kasrah, alal alifi atah alif mana amil zuhuriha, yang mencegahlah daripada zahirnya nya dhamma nya kasrah, at ta'zuru oleh fa'il ta'zur bila in quri'a, jika dibacakan akan dia akan mubtada tu bil alifi dengan alif saja, mana mubtada. Ha, kita sebutlah dalam Asmawi tu dia ada dua qiraat. Mubtada, mubtada. Kalau mubtada qadar, ha. Wal khabari ma'tufun 'ala al mubtada'i wal ma'tufu 'ala al majruri majrurun wa 'alamatu jarrihi wa 'alamatu jarri wa 'alamatu jarri al khabar kasratu zahiratu. Habis. Al mubtada'u mubtada'un marfu'un bi dhammati zahirati awil muqaddarati 'ala al alih lah. Mana amil zuhuriha at-ta'zur. Kalau kita baca alih. Ha, ni nak Asmawi tak ada sebut ni secara soreh. Kita yang tolong sebut. Hari ni dia sebut secara soreh. Huwa dhamiru faslin 'ala al-asah. Ha, dia sebut. Ha, in jarayna 'ala al-qawl al-asah
مبني على الفتح لا محل له من الإعراب gitu. لا محل أي لا محل ثابت له أي لهو من الإعراب daripada إعراب. الاسم خبر المبتدأ مرفوع بالضمة الظاهرة. المرفوع نعت للاسم ونعت المرفوع مرفوع وعلامة رفعه رفع المرفوع ضمة ظاهرة في آخره في آخر المرفوع. العاري yang bebas iyo isi itu عن عوا عن العوامل اللفظية daripada amil-amil yang dibangsakan kepada lafah. Sebab apa? Sebab apa? Sebab apa dia bebas daripada awamil lafziyah? Ha, sebab dia maknawi. Perlu di sebo ah. Kawan ini nak tunggu error pun. Dia tengok pun sebab sebelah dengan sebab ni. Aduh. Madri. Al-ari na'tun sanin lilismi. Nah, yang kedua, wa na'tul marfu'i marfu'un wa 'alamatu raf'ihi raf'il 'ari dhammatun muqaddaratun 'ala al-ya'i mana'a min dhuhuriha dhuhurid dhamma as-siqalu. Ha, gitu. 'Anil 'awamili al-jar wal majrur muta'alliqun bil 'ari. اللفظيتي نعت للعوامل ونعت المجرور مجرور وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره. والخبر الواو والخبر برمولة خبر itu هو ialah المرفوع الاسم المرفوع اسم yang dirafukkan المسند yang disandarkan إليه kepadanya kepada al. الخبر الواو حرف عطف أو للاستئناف أي ثابت للاستئناف. الخبر مبتدأ مرفوع بالضمة الظاهرة هو ضمير فصل على الأصح أي إن جرينا على القول الأصح. لا محل أي مبني على فتح لا محل له أي لا محل ثابت له أي لهو من الإعراب. الاسم خبر المبتدأ مرفوع بالضمة الظاهرة. المرفوع نعت للاسم ونعت المرفوع مرفوع وعلامة رفعه رفع المرفوع ضمة ظاهرة في آخره في آخر المرفوع. المسند نعت ثان للاسم مرفوع بالضمة الظاهرة إليه جار ومجرور متعلق بالمسند. نحو خبر لمبتدأ محذوف تقديره تقدير نحو وذلك نحو ها وذلك مبتدأ كان تقدير مشار إليه. نحو خبر ونحو مضاف وقولك مضاف إليه مجرور بالكسرة الظاهرة وقولي مضاف والكافي مضاف إليه مبني على الفتح في محل جر. زيد قائم زيد مبتدأ مرفوع بالضمة الظاهرة وقائم خبره خبر المبتدأ مرفوع بالضمة الظاهرة. والزيدان الواو حرف عطف الواو حرف عطف. الزيدان مبتدأ مرفوع بالابتداء وعلامة رفعه رفع الزيدان الألف نيابة عن الضمة لأنه لأن الزيدان مثنى. والنون عوض عن التنوين في الاسم المفرد. قائمان خبر المبتدأ مرفوع وعلامة رفعه الألف نيابة عن الضمة لأنه لأن قائمان مثنى. والنون عوض عن التنوين في الاسم المفرد. الواو حرف عطف. والزيدون الواو حرف عطف. الزيدون مبتدأ مرفوع بالواو نيابة عن الضمة لأنه لأن الزيدون جمع مذكر سالم. قائمون خبر المبتدأ مرفوع وعلامة رفعه رفع قائمون الواو نيابة عن الضمة لأنه لأن قائمون لأن اللفظ قائمون جمع مذكر سالم. والمبتدأ أتبون والمبتدأ
wal wawu lilistinafi ai sabitatun lilistinafi al mubtada'u mubtada'ul mubtada'ul tu khabar mubtada' marfu'un bidhammati dhahirati awil muqaddarati 'ala al alifi ha awil muqaddarati atah wa kata atah wa kata nah ha marfu' marfu' tu dhamma atona ha sini atau marfu ni atona ha ah zahir ha aduh ha ha zahir atau dhamma ha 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 Ini guna ni. Atau mana? Atau orang Zahira ni? Ha, lah muka dalam tak gabung tu. Ha. Ha ni? Ha ni? Zahira. Zahira. Ha, Allah wana pulo. Dhammah az-Zahira. Dhammah muka dalam. Allah demo. Wano ni mak tunjeng ni hai hai kasih ayat Al-Quran ya ayat Al-Quran bih aduh jona al-muqaddarati mari ala al-alifi muqaddarah muta'alla ala muta'alli qismani khabarul mubtada'i marfu'un wa alamatu raf'ihi raf'i qismani al-alifu niyabatan 'anil dhammati li'annahu li'anna lafwa qismani musannan wa nunu 'iwadun 'anit tanwini fil ismil mufradi zahirun atau zahirin badalun kalau nak badal zahirunah badalun min qismani wa badalul marfu'i marfu'un sebab apa marfu' sebab mubdal minhu marfu' tapi mubdal minhu marfu' dengan alif wa alamatu raf'ihi raf'i zahirin dhammatun zahiratun fi akhirihi fi akhiri zahirin wa mudmarun alwawu harfu 'athfin mudmarin mudmarun ma'tufun 'ala zahirun marfu'un bidhammati zahirati fa zahiru alfa'u fa'u alfasihati الظاهر مبتدأ مرفوع بالضمة الظاهرة ما اسم موصول بمعنى الذي خبر مبني على السكون في محل رفع تقدم فعل ماض ذكره مع فعل ماض تقدم فعل ماض تقدم فعل ماض مبني على الفتح لا محل له من الإعراب ذكره ذكر فاعل فاعل تقدم عيد فعل مرفوع بالضمة الظاهرة وذكر مضاف والهاء مضاف إليه مبني على الضم في محل جر والجملة من الفعل والفاعل لا محل لها أي للجملة من الإعراب لقف لا صلة الموصول أي هي برمولة لي جملة صلة الموصول سبب ما تم موصولية والمضمر 12 يعني مبتدأ خبر untuk مضمر له اسم ظهير الساعه 12 وهي ونحن وانا ونحن وانت الى اخره الواو حرف عطف او للاستئناف اي او ثابت ثابت يا للاستئناف والمضمر مبتدا مرفوع بالضمه الظاهره 12 خبر المبتدا مرفوع وعلامه رفعه رفع 12 الالف الف اثنا jadi ithna asyara ni di era bahagian sebelum ithna sebelum asyara kan biasanya walaupun ni era sekaligus tapi dilihat kepada sebelum asyara tu wa alamatu niyabatan 'anil dhammati li'annahu li'anna ithna asyara mulhaqun bil musanna mulhaq musanna dia bukan musanna lagi pula wa asyara dan bermula lafaz asyara tu fi muqa'ai sabitun sabi'ya fi muqabalatin nuni pada muqabalah nun kat ithna tu
Nak sama kan? Itu dia berada di belakang kan? Asyarat. Ithna asyarat. Ithna asyarat. Jadi asyaratu fi muqabalati nuni. Nun pada ithna. Pada muqabalah nun. Nun pada ithna. Itu tak ada mahal i'rab tu. Saya sebut ya. Wa asyara fi muqabalati nun. Habis. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala. Wahia al-wawu harfu atfin au lilisti'nafi ay sabitatun sabitun lilisti'nafi. Hia dhamirun munfasilun mubtada'un mabniyun al-fathi fi mahalli raf'in. Ana wa ma utifa alaihi ala hia. Bawi mustati pada utifa tu kembali kepada ma mausuliyah. Khabarul mubtada'i mabniyun ala sukuni fi mahalli raf'in. ونحن الواو حرف عطف نحن معطوف على أنا مبني على الضم في محل رفع وأنت الواو حرف عطف أن أن زوجة أن سوتي يعني أنت ضمير متسي ضمير مفسي أن سوتي يا ما دي punya إعراب معطوف على أنا مبني على السكون في محل رفع فتتا تو والتاء حرف خطاب حرف خطاب. Ha tu la mahalla laha, tidak ada tempat baginya bagi ta tu li min al-i'rab, dari i'rab. Jadi i'rabnya adalah an saja, ta tu untuk khitab, harfu khitab. Sama lah lain wa antuma al-wawu wa anta ke wa anti ni tadi wa anta ni wa anti ya wa anti al-wawu harfu khitab harfu atfin أن معطوف على أنا مبني على السكون في محل رفع والتاء حرف خطاب لا محل لها أي للتاء ثابت ثابت لها أي للتاء من الإعراب لغير الإعراب لا محل ثابت خبر لا لنفي جنسية تعلق dengan لها dulu kita rasa pada sebut تعلق pada min bukan min sila لها وأنتما الواو حرف عطف وأن ضمير منفصل معطوف على أنا مبني على السكون في محل رفع والتاء حرف خطاب والميم حرف عماد والألف حرف دال على التثنية أنتم سكي سكي من يوم يا أن سجن يرى تاء حرف خطاب ميم حرف عماد عليه حرف دال على التثنية semua itu tidak ada mahal pada Arab kecuali an saja. وأنتم الواو حرف عطف وأن ضمير منفصل معطوف على أنا مبني على السكون في محل رفع والتاء حرف خطاب والميم علامة الجمع نعم وأنتن الواو حرف عطف وأن ضمير منفصل معطوف على أنا مبني على السكون في محل رفع والتاء حرف خطاب والنون علامة جمع النسوة سمو jamak niswah lah sebab perempuan banyak wahuwa wahuwa alwawu harfu atwin hattah laku huwa tamirun munfasilun ma'tufun ala ana mabniyun al-fathi fi mahalli raf'in وهي الواو حرف عطف هي ضمير منفصل معطوف على أنا مبني على الفتح في محل رفع وهما الواو حرف عطف هما ضمير منفصل معطوف على أنا مبني على السكون في محل رفع وهم الواو حرف عطف هم ضمير منفصل معطوف على أنا مبني على السكون في محل رفع وهن الواو حرف عطف أي مبني على الفتح لا محل له من الإعراب وهن ضمير منفصل معطوف على أنا مبني على الفتح في محل رفع باغولة نحو قولك إني خبر ترى محذوف خبر لمبتدأ محذوف تقديره تقدير المحذوف وذلك نحو أي ومثال ذلك ذلك المذكور tu paling kurang kalau nak musyar ilaih tapi tak kemah manalah wa nahwu mudafun wa qawlika mudafun ilaihi majrurun bil kasrati zahirati wa qawlihi mudafun wal kafu mudafun ilaihi ana qaimun bermula aku ini seorang yang berdiri ana mubtada qaimun khabar ana mubtada'un mabniyun ala sukuni fi mahalli raf'in
وقائم خبر مبتدأ مرفوع بالضمة الظاهرة ونحن قائمون برمولا kami ini khabar qaimuna berdiri oleh mereka itu نحن مبتدأ مبني على الضم في محل رفع قائمون خبر المبتدأ مرفوع وعلامة رفعه قائمون الواو نيابة عن الضمة لأن قائمون جمع مذكر سالم سالم صفة bagi جمع وما الواو حرف عطف ما اسم موصول معطوف على جملة أنا على جملة betul معطوف على جملة ترى جملة أنا قائم نحن قائمون okay. أنا bermula أنا tu oh على جملة أنا قائمون إضافة جملة مبني على السكون في محل نصب لأنها لأن الجملة خبر لأن مقول القول بقت محل نصب مقول القول محل نصب في محل نصب ينام منصوب محل مقول القول منصوب ذلك أشبه فعل ماض وفاعله وفاعل أشبه ضمير مستتر جوازا تقديره تقدير المستتر هو يعود هو على ما ذلك ذا اسم إشارة مفعول به بأشبه مبني على السكون في محل نصب واللام ثابتة للبعد والكاف حرف خطاب لا محل أي لا محل ثابت لها أي للكف من الإعراب لغير الإعراب لاهما لا محل لهما لا محل ثابت لهما أي للكاف واللام kenapa tidak ثابت من ال tidak ثابت لا محل من الإعراب بس والجملة من الفعل والفاعل صلة الموصول لا محل لها من الإعراب بس والخبر والواو الخبر قسمان هذا متلاقي الخبر له والخبر قسمان خبر dua pesen pula sama juga mufrad dengan jumlah khabar mufrad maksudnya sama ada mubtada dengan khabar mufrad mufrad musanna musanna jamak jamak tu dia panggil khabar mufrad الواو حرف حطف الخبر مبتدأ مرفوع بالضمة الظاهرة قسمان خبر المبتدأ مرفوع بالمبتدأ وعلامة رفعه رفع قسمان الألف نيابة عن الضمة لأنه لأن قسمان مثنى والنون عوض عن التنوين في الاسم المفرد مفرد بدل من قسمان وهو مرفوع وهو ومفرد مرفوع بالضمة الظاهرة وغير مفرد مثل جملة عطف ودغت مفرد الواو حرف عطف غير معطوف على مفرد والمعطوف على المرفوع مرفوع وعلامة رفعه رفع غير ضمة ظاهرة في آخره آخر غير وغير مضاف ومفرد مضاف إليه مجرور بالكسرة الظاهرة تفرق فصيحة. فالمفرد ما كان لف ونشر مرتب كذا يقولون فغير المفرد ما كان لف ونشر مشوش فالمفرد نحو زيد قائم نحو خبر زيد قائم جملة زيد مبتدا قائم خبر الفاء فاء الفصيحة يعني إذا أردت معرفة كل واحد من المفرد وغير المفرد فأقول لك الفاء فاء الفصيحة المفرد مبتدأ مرفوع بالضمة الظاهرة نحو خبر المبتدأ مرفوع بالضمة الظاهرة زيد قائم زيد مبتدأ مرفوع بالضمة الظاهرة وقائم خبره خبر المبتدأ مرفوع بالضمة الظاهرة والزيدان قائمان الواو حرف عطف الزيدان مبتدأ مرفوع بالألف نيابة عن الضمة لأنه مثنى لأنه لأن الزيدان مثنى وقائمان خبر المبتدأ مرفوع بالألف نيابة عن الضمة لأنه لأن قائما مثنى جوكو نعم والنون فيهما في زيدان وقائما إتو
khobar iwadun anit tanwini fil ismi mufradi, ganti daripada tanwin pada isim mufrad. والزيدون قائمون الواو حرف عطف الزيدون مبتدأ مرفوع بالواو لأنه لأن الزيدون خبر جمع مذكر سالم وقائمون خبره خبر المبتدأ مرفوع بالواو لأنه لأن قائمون جمع مذكر سالم وغير الواو حرف عطف أو للاستئناف أي ثابتة للاستئناف غير مبتدأ مرفوع بالضمة الظاهرة وغير مضاف المفرد مضاف إليه مجرور بالكسرة الظاهرة غير مفرد غير المفرد مبتدأ برملا غير المفرد itu أربعة معتك ada إضافة أربعة saja أربعة أشياء خبر المبتدأ مرفوع وعلامة رفعه رفع أربعة ضمة ظاهرة في آخره آخر أربعة وأربعة مضاف وأشياء مضاف إليه مجرور بالفتحة نيابة عن الكسرة لأنه لأن أشياء قنبة اسم لا ينصرف أي ينصرف اسم تسيب بقى اسم والمانع له أي لأشياء من الصرف خبر ألف التف تأنيث المملودة المملودة سيب ألف alif ta'nih mamdudah itu asya. Habis. Habis itu. Ada soalan? Tak ada soalan. Semua irak senyap juga. an saja mubtada. Ta tu harfu khitab. Jadi dhamir apa? Wa an mabniun 'ala sukuni fi mahalli raf'in mubtada'un. Dari? Hah? Ah, domi mufasi. Mufasi lah pisah. Domi mufasi ni dua. Huwa huma antum, huwa huma hum, hiya huma hunna tu. Lagi satu, iya hu, iya huma, iya hum, iya hi, iya ha, iya huma, iya hunna. Aduh, iya iya. Itu pun domi mufasi kok. Domi mutasi sama dengan PE lah, ataupun dengan ising. Aduh. Ada lagi? Dhamir mustatir sunyi. Hah? Ha, dhamir mustatir tersembunyi. Dhamir mustatir tersembunyi. Dia dhamir mustatir. Okey, sembunyi. Kalau ada alif, alif tu lah fi'il dia. Alif ufnain dia panggil. Kalau waw, wawul jama'ah. Lagi pada tu, satir ya. Lagi. Ana hu mustatir juga. Nahnu hu mustatir juga. Natabayyanu. Atabayyanu. Dhamir mustatir fa'il dia. Bukan alih tu. Alih tu haram mudhara'ah. Itu nak menunjuk ke ana. Nun pun haram mudhara'ah. Ana itu tu. Dia panggil az-zawaidul arba'. Okey. Kita sambung pas suhu pula. Nak pergi kedai full ni. Itu? Ha. Ah, dia nahnu mustati. Na tu dia haram mudhara'ah ya. Dhamir mustati ya. Wa fa'iluhu dhamirun mustatirun taqdiruhu nahnu. Ha? Tak ya, dia bukan mustati, dia bukan zahir. Lu buat keluar tu makna muzahir. Kecuali na hak tu na tu. Na alih tu. Ah, kalau na depan tu bukan. Tuna tu tu fi'il madhi talabna jadi na tu yang fa'il ya. Macam tadi ya macam tadi ya ada tadi ya. Yang fi'il madhi belakang tu dekat mana kau soal Allah kau silap eh ha dua 23 mana ada riba? Iya, mahum. Hello? Oh, ni. Kosak 22. Darabna. Ha, na tu damir mutakalim. Sebab na tu zahir. Kat belakang.
Kalau jadi fi'il mudhari', do'ah, dia akan jadi mustatir. Dia akan jadi mustatir. Kalau untuk darabna, natu fa'il dia. Kalau untuk mudhari', natabayyanu, nabda'u dan sebagainya, dhamirun mustatirun. Taqdiruhu nahnu. وغير المفرد ظاهر ومضمر ظاهره ها وليه قبام ترى مهزوه ليه بدا وليه مفعول به لفعل مهزوه ليه أتى لغة رابعة أوله لك أهلي ها هنا كمان وشو جيتا لا وشو جيتا دابات selain alamat asal alamat furu' ah jana maf'ul li ajli panjang dia maf'ul li ajlihi mansubun wa alamatu nasbihi fathatun zahiratun fi akhirih ya ada luar biasa ha ada lagi maf'ul ajlihi ya maf'ul li ajlihi maf'ul min ajlihi maf'ul lahu ha boleh lah kau ha malam ni nak erok kitab ni kita bagi satu kitab kitab tu lah yang buat lah tak tahu lah sama ada kuih sini ke syarat ta'ling ke fatu fatu majid ke kita tak bagi tahu lah ha? Macam mana? Oh, mana seorang sana seorang sana seorang sana sejam lagi ha? Sikit je lah tak lah banyak banyak buat apa mampu aku nak erok orang sekarang sikit-sikit lah esok pula sikit ha, sampai akhir nanti banyak lah yang akhir Sabtu tu banyak lah itu penutup satu tiga jam orang exam pun tak nak tiga jam ha? Masya Allah boleh ha, jangan minta lebih lagi dia ni sudah lah dia ni aku nak rehat malam kau ni dia buat tu pula habis kau buat tak mahu risau cara pula habis lah gitu aduh eh dah wallahu ta'ala alam jumpa lepas zuhur insyaAllah ta'ala a'udhu billahi minasyaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم زدنا علما ورزقنا فهما اللهم زدنا علما ورزقنا فهما اللهم زدنا علما ورزقنا فهما وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.